Perkembangan sukan berbasikal melibatkan pasukan Terengganu Polygon Cycling Team TSG. 6 pelumba menjadi taruhan utama TSG untuk merentap pada perlumbaan Tour of Sajah bermula Jumaat ini. Menurut Ketua Pegawai Operasi TSG Nasiruddin Wan Idrus, kejohanan selama 5 hari di Emiriah Arab Bersatu itu merupakan perlumbaan sulung pasukan berkenaan pada musim ini yang bertaraf 2.2. Beliau berkata pelumba yang terpilih membawa cabaran itu termasuk 3 import dan 3 tonggak tempatan sedang menjalani kem latihan fasa 1 TSG di dalam negara. Mereka ialah Wan Abdul Rahman Hamdan, Muhammad Syahrul Mat Amin dan Irwandi Lakasik. Manakala tonggak import diberisi Michael Ayub, Anatoli Budiak dan pelumba baharu TSG musim ini, Aiman Cahyadi yang juga pelumba terbaik Indonesia 2022. Pada perlumbaan tersebut, TSG menyasarkan untuk meraih 2 podium dan mempertahankan gelaran juara keseluruhan pasukan di Tour of Sajah musim ini.